Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada Tuan Pengerusi Majlis, Barisan Penuh Hakim yang arif lagi bijaksana dan seterusnya hadirin dan hadirat yang dihormati. Sebelum saya meneruskan teks pidato saya pada hari ini, izinkan saya menyampaikan serangkap pantun. Kata disusun, madah berbunga. Lafaz bismillah, pembuka kata. Salam dihulur, restu dipinta. Izinkan saya mula bicara. Sidang hadirin yang saya hormati. Pada hari ini, saya ingin menyampaikan sebuah pidato yang bertajuk Nasi Alam yang terus dinodai. Sebelum lidah meneruskan bicara, izinkan saya mendefinisikan dahulu apakah itu alam. Menurut Kamus Dewan, alam ditarifkan sebagai segala yang ada di langit dan juga di bumi. Dan frasa terus dinodai pula bermaksud celah atau nista. Tuntasnya, frasa nasi alam yang terus dinodai bermaksud alam ini yang dirosakkan secara rakusnya oleh tangan-tangan manusia. Hadirin yang dihormati, hujah saya yang pertama ialah dalam mengecapi kemajuan di pesada global, tanpa disedari, kita telah menodai alam yang kita cintai ini. Pada hari ini, kita dapat lihat bahawa pencemaran alam seringkali berlaku di negara kita. Punca-punca berlakunya pencemaran alam ini adalah disebabkan oleh kerakusan manusia sendiri. Antaranya ialah penebangan hutan secara berleluasa, penggunaan racun serangga dalam sektor pertanian, penggunaan pendingin hawa, pelepasan asap dari exhaust kenderaan dan sebagainya. Hadirin yang dihormati, kerakusan manusia telah membawa impak yang negatif terhadap persekitaran. Daripada perbuatan tersebut, berlakulah penipisan lapisan ozon yang boleh menyebabkan berlakunya pemanasan global. Pemanasan global ialah peningkatan suhu atmosfera bumi yang berterusan akibat daripada kesan rumah hijau. Pemanasan global ini juga boleh mengakibatkan kesan-kesan seperti gangguan cuaca, masalah kesihatan, kemerosotan semua makanan dan peningkatan arus laut. Sebagai contoh, seramai 135 orang di India mati pada April 2016 akibat daripada kesan rumah hijau. Hadirin yang dihormati, selain itu, terdapat segelintir sikap pihak pengurus kilang yang tidak bertanggungjawab dengan melepaskan sisa-sisa toksik yang tidak ditapis ke dalam sungai. Tindakan yang tidak bertanggungjawab ini boleh menyebabkan sumber air tercemar. Tindakan ini juga boleh menyebabkan hidupan akuatik diancam kepupusan dan manusia sendiri akan diancam oleh penyakit-penyakit yang berbahaya seperti penyakit kolera, penyakit demam darah, penyakit cirit pirit dan sebagainya akibat daripada minum air-air yang tercemar. Hadirin yang saya kasihi, hujah saya yang seterusnya ialah terdapat segelintir anggota masyarakat yang tidak tahu menilai kepentingan menjaga keharmonian alam ini dengan membuang sampah di merata-rata. Hal ini dikatakan demikian kerana aktiviti pembuangan sampah yang tidak terkawal boleh meningkatkan tempat pembiakan haiwan perosak seperti tikus, lalat, lipas, nyamuk aedes dan sebagainya. Keadaan ini akan menjadi lebih teruk apabila tikus dan lipas berkeliaran di sana sini. Pembiakan nyamuk aedes yang berleluasa di taman perumahan boleh menyebabkan manusia diancam penyakit-penyakit yang berbahaya seperti demam denggi. Pembuangan sampah di dalam longkang juga boleh mengakibatkan masalah kepada sistem perparitan. Masalah sistem perparitan yang tersumbat ini juga boleh menyebabkan berlakunya banjir kilat apabila hujan lebat. Akhir kata, bencana dan pencemaran alam merupakan satu daripada petanda kepada kita agar menjaga bumi ini dengan penuh rasa tanggungjawab dan bukan memusnahkannya. Kerjasama daripada semua pihak khususnya kerajaan tempatan amatlah ditagih
agar mereka lebih cakna akan pencemaran alam yang berlaku di kawasan yang dipertanggungjawabkan demi menjamin kesejahteraan penduduk dan masyarakat sekitar. Oleh itu, semangat cinta akan alam haruslah dipupuk sejak kecil lagi. Bak kata pepatah, meluntur buluh biarlah dari rebungnya. Dengan ini, saya mengakhiri teks pidato saya dengan serangkap pantun. Cantik sungguh si rama-rama, cantik di sayap tidak dirupa. Kemajuan negara perkara utama, kesejahteraan alam jangan lupa. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.